guys, back to me, Danny daripada Dovet Batu Pahat. Okay guys, hari ni aku nak cerita sikit kat korang. Ada barang rare kat sini, barang panas, barang yang korang tunggu-tunggu sangat. Woo! Padu guys, padu. Ini guys, Aladdin Pro Rasta dah sampai dekat Dovet Batu Pahat guys. Dengan berharga tak mahal tak murah guys, RM65 saja. Korang boleh datang cepat-cepat ke Dovet Batu Pahat untuk dapatkan semua ni. Sama ada korang boleh contact nombor kat bawah dan pun boleh check Instagram dan juga Facebook kita orang. Okay guys, itu saja. Ciao.